Penderaan haiwan boleh dikenakan Kanun Hukuman Jenayah Bab 428, kesalahan yang melibatkan khianat dengan membunuh atau mencacatkan haiwan, iaitu barang siapa melakukan kesalahan khianat dengan membunuh, meracun, mencacatkan atau menjadikan tidak berguna mana-mana haiwan, hendaklah dihukum penjara bagi suatu tempoh tidak melebihi 5 tahun dan sebat tidak kurang daripada 2 kali sebatan. Menzalimi binatang mampu membuatkan pelakunya berdosa dan pahala diberikan kepada mereka yang berbuat baik kepada binatang. Sebagaimana Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat yang bertanya, "Wahai Rasulullah, adakah kita akan mendapat pahala jika berbuat baik kepada haiwan?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Berbuat baik terhadap setiap makhluk bernyawa diberi pahala." Hadis riwayat Al-Bukhari. Jalankan peranan sebagai masyarakat bertanggungjawab dengan membantu haiwan terbiar agar kita dapat melindungi dan menjaga kesejahteraan semua. Ya, Alhamdulillah, dah itu dia sedikit video klip mengenai dengan kesedaran mengenai dengan haiwan ini. Jadi ini akan kita tanyakan yang bersama dengan 2 orang tetamu undangan kita untuk membicarakan mengenai dengan kesedaran mengenai haiwan. Jadi kita perkenalkan sebelah sisi kanan saya kita bersama dengan Yang Mulia Muhammad Amnan bin Muhammad, iaitu pengurus Hospital Haiwan Pops Up, dan juga bersama dengan kita iaitu Nurul Ain binti Zaini, iaitu pengurus media sosial. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Ya, jadi kita bercakap mengenai dengan kesedaran mengenai haiwan. Ya, kalau kita melihat tadi pun ya video klipnya itu tadi pun macam ada rasa wah sebab juga yang mana ya anjing dan juga kucing tersebut ya. Tapi untuk pertama ini sebagai mukadimah mungkin boleh berkongsi kepada kita ya dengan memperkenalkan diri masing-masing. Okey, so mulanya saya Muhammad Amnan bin Muhammad Azman, dan saya selaku dari Pozap ingin berterima kasih atas jemputan inilah dari RTB, dan mohon ampun sedikit akan ada sedikit bilingual, itu English dan Malay. Tidak mengapa. Tidak mengapa. Okey, so saya seorang pengurus hospital Pozap. So saya punya job scope di Pozap adalah bagi schedule arah clinical team, hospital team, dan juga melengkapkan barang-barang keperluan hospital itulah. Dan juga selain itu buat segala medical treatment semua tu, and then tolong-tolong surgery, assisting surgery sama doktor lah. So tiap hari samalah. Itu saja. Atau skop pekerjaan yang dilakukan. Kalau untuk Nurul Ain pula bagaimana? So, saya Nurul Ain binti Zaini. My field of work at Pozap sebagai pengurus social media. At the same time also a member of clinical team. So bawah Amnan as well. So menguruskan hal-hal perubatan dan hal-hal clinical related di Hospital Pozap. Jadi kalau kita ni melihat job scope pekerjaan itu tidak mudah ya. Adakah anda menerima latihan sebelum masuk ke skop pekerjaan ini? Ya, setentunya ada latihan lah sebelum awal tahun ini. Jay, kami punya director of Pozap, menginvite satu doktor veterinar yang belajar dari Melbourne, Australia. So dia mengajar kami dari bawah lah, kira ground up lah. So dari detail macam cara-cara bagi treatment, bagi medication, dan mengcleaning wound apa itulah semua tu, dan surgery wise lah. Ya. Iya. Jadi kalau Nurul sendiri ada menerima latihan apa? In terms of clinical, sama macam Amnan, kami receive latihan tu dari doktor yang punya practice lah dari Australia. So she was invited, kena invite ke Brunei, and she taught the whole clinical team member
like Amnan said, cara-cara untuk membagi ubat, perubatan, cara-cara untuk surgery and everything like that. Ya, jadi kita ingin mengetahui juga ni, mungkin ada juga yang penonton kita yang kurang memahami apa sebenarnya hospital post-op ini. Mungkin boleh diterangkan secara ringkas ni. Okay, so hospital post-op adalah hospital khas hanya untuk haiwan-haiwan liar seperti anjing dan kucing lah. Ya. So ini hanya haiwan yang bukan liar lah, haiwan terbiar lah katakanlah. So ia dijalankan oleh kami sekumpulan 4 orang tu sajalah, 4 orang klinikal dan seorang rescue, so 5 lah total. So maksudnya haiwan itu bukan dijaga ataupun tinggal sana, tapi macam dirawat sahaja. Dirawat dan dijaga lah, ada rehabilitasi lah juga di sana ya, betul. Tapi ikut tempohnya, lepas tu kami rilis semula. So misalnya haiwan tu cedera, so kami bawa ke pusat rehabilitan kami tu, and then kami rawat. Bila diorang sihat, kami kebiri, kami vax, and then kami try to push for adoption. So dalam masa jangka period itu, kalau nada orang mau adopt orang, baru kami lepaskan balik lah. Maksudnya lepaskan balik ke tempat asal, yes. Jadi tempohnya itu biasanya berapa? Berapa lama dia? Dalam masa 3 ke 4 minggu. 3 ke 4 minggu. Tapi haiwannya hanya kucing dan juga kucing sahaja lah ya. Hanya kucing dan setakat anjing. inilah. Yes. Setakat ini ya. Jadi selain Atunada, So far no, not yet. jadi ingin bertanya je sebenarnya berkenaan dengan cabaran pekerjaan ini. Mungkin ada yang dikongsikan. Cabaran pertama lah yang paling mencabar lah bagi saya lah sebagai seorang Islam ini pun banyak rujukan yang dicari lah sebab bekerja bersama anjing kan. So cabaran pertama tu adalah boleh keindahan, membuat, dan kali kedua pun cara mensertu, menyucikan diri semulalah sebab mereka tu najis mughalazah. So I have to go through like cari rujukan dari internet, tapi sudah cukup pun internet cari cigu, sudah cukup pun dari cigu pun dari imam, ustaz apa tu, sampai puas hati dan ujungnya itulah cabaran pertama lah. Dan cabaran kedua adalah keluarga lah. So keluarga cara memikirkan cara untuk keluarga tu menerima pekerjaan ini lah sebab kan like, umur masih muda kan, apa macam lagi banyak lagi banyak opportunity lain, tapi still itulah kerana minat kemari. So pasal diorang pun pelan-pelan menerima lah je. Kalau untuk Nurul Ain sendiri bagaimana? Apa cabaran terbesar pernah dihadapi sepanjang merangkul perjalanan ini? Cabaran terbesar dan masih melihat kebajikan binatang inilah. So it's like because berbanding dengan pet owners, you know, pets kalau dorang sakit, dorang cedera, dorang ada someone untuk bawa dorang ke hospital, you know, ke hospital haiwan. Betul. But the thing about haiwan terbiar, they don't have anyone. So when we handle the cases at the hospital, we see the animals sakit, cedera, dorang itu lain, kesian kata orang. And then when you think you see it all, you haven't. So makin teruk, makin banyak cases kami terima memang teruk. So you kesiankan cabaran yang dorang hadapi di luar sana without pertolongan. Bukan sahaja cabaran fizikal tapi cabaran emosi sebenarnya yang dihadapi sepanjang perjalanan ini. Ya. Jadi setakat ini berapakah bilangan haiwan jalanan yang telah pun dibolehkan oleh hospital post-op ini, termasuk spray dan juga nutri setiap bulan? Oh, kalau jumlah yang dipulihkan mungkin kalau dari tahun 2021 sudah 1,000 lebih lah. Wow. So tapi kalau secara bulanan kami spay and neuter dalam 100 ekor kucing dan anjing lah, tak kira dalam satu lah, tak dalam mana tu lah 100 lebih lah macam itu. Oh, jadi sepanjang dari 2021 ya? Sepanjang dari 2021. Sudah 1,000 lebih. 1,000. Wah, satu amount yang sangat banyak jua. Tapi kalau kita ni melihat kalau amount yang banyak itu ia memberikan gambaran banyak populasi haiwan terbiar je sebenarnya di negara Malaysia Darussalam ini. Apa yang dapat kita lakukan sebagai solusi untuk mengurangkan populasi haiwan terbiar ini? So solusi yang kami itulah kami lakukan adalah yang paling berkemanusiaan, iaitu mengkebiri. Itu spay and neuter lah, spay and neuter. Macam mengkebiri ni adalah memotong sistem pembiakan. So both females and males. Maksudnya dimandulkan kamu? Dimandulkan lah.
Oh, okey okey. Oh, itu yang masukannya. Okey. Jadi kalau itu antara solusi lah supaya mereka ini didapat pembiakan. Tapi itu pun cara yang terbaik dan terkelahan lah, kira yang lebih berkemanusiaan lah. So kalau ada orangnya yang dengan cara-cara yang macam meracun apa tu, itu bukan caranya lah, sebab itu kira pat mendera lah sudah. Sebab ia bukan mati mengajut, ia mati pelan-pelan macam tu. Ya, jadi itu yang baru kita mendengarkannya mengenai dengan apa itu antara solusinya lah macam mana untuk mengurangkannya. Jadi kalau menurut pendapat Amna sendiri dan juga Nur Ain, apakah kepentingan untuk melakukan sesuatu terhadap populasi berlebihan haiwan terbiar ini? So definitely mengkebiri, spay neuter, because at this point, at this rate, jumlah stray even though banyak di Brunei masih dapat dikawal, masih dalam kawalan. That's why NGOs like POZAP, like us, we memang prioritize spaying and neutering, because if we don't prioritize them, nanti future time memang pembiakan itu tidak lagi terkawal sampai one day we bangun Brunei overpopulated by strays, lagi banyak jumlah dari manusia sendiri. So this can cause diseases as well, because we never know apa haiwan tadi ada, sama ada berjangkit ke apa, and then ataupun membahayakan, kira a huge risk for humans as well. That's why selagi tadi mampu, selagi itu we emphasize the need to kebiri, to spay neuter. So we emphasize public to also, kami galakkan public to actually support our CNRM. CNRM is the subscription program. So it's trap, neuter, release, monitor. So tangkap, kebiri, spay, neuter, lepas, and then we monitor monthly. Tapi ini bukan saja untuk haiwan terbiar, kami also galakkan untuk pet owners. So pet owners maupun kucing ataupun anjing. So it's one of the best solution to hinder further growth. Jadi dengan maklumat untuk mengurangkan populasi haiwan terbiar ini, apa yang dapat kami lakukan sebagai sebuah masyarakat kalau sekiranya kami melihat ada haiwan terbiar? Dan mungkin apa je caranya untuk kami menghubungi organisasi POZAP ini untuk mengetahui lebih lanjut? Yeah, so kami ada number hotline. So usually a lot of people, they reach out via social media, so either Instagram or Facebook, and then kami will provide our hotline number where they can actually berhubung dengan kami, and then kami assess the situation lah. So macam biasanya kalau in most cases biasanya kalau haiwan itu cedera, so bila orang itu menghubungi hotline kami, kami akan assess kalau ia memerlukan instant medical attention or not. So kadang-kadang dalam masa sehari we receive about 30 to 50 messages untuk pertolongan, sama ada kucing ataupun anjing. So sama ada hit and run ataupun sama ada cedera and then ada ulat and everything, or tick fever macam ada sampai yang lagi dapat bergerak. So kami dahulukan kes-kes yang paling apa kata orang crucial, yang paling yang paling penting untuk didahulukan lah, supaya dapat treatment fast. Yes. Ya, itu ya cara macam mana ya kalau untuk menghubungi organisasi kita. Jadi kita percaya saja ya peralatan, perubatan dan sebagainya ini bukan satu jumlah yang murah. Jadi macam mana kita Amna dan juga Ain sendiri mendapatkan pembiayaan? Okey, so pembiayaan itu kami dapat dari satu website iaitu patreon.com/pozapbrunei. So dari sana public boleh menyumbangkan lah sedikit sana, tapi adalah package-package-nya sana sebab ia pakai Patreon. So package-nya tu serendah RM5 lah. So itu for the basic. Itu dari basic lah tuan. So setinggi RM50 lah cuma tu sahaja. And then public boleh melihat juga berapa yang kami dapat lah dalam sebulan itu. So kami mau jadi lebih terbuka lah dengan public yang berapa kami dapat lah. So selain dari itu itu sponsorship je lah, sponsorship dari orang ramai ya. Orang ramai. And then ada juga kalau orang ramai mau menolong untuk macam donate makanan atau sponsor makanan, they can also visit kami punya website which is www.pozapbian.com. So on that website dorang boleh melihat haiwan-haiwan yang recovering sama kami, and then haiwan-haiwan yang boleh di-adopt, and then juga untuk membeli makanan atau anything they can sponsor. So makanan, mainan, ubat, So everything boleh didapati di laman website kami lah. Yeah.
Jadi melihat industri yang penuh dengan cabaran ni, dalam sehari saja ada 30 ke 50 kes yang dilaporkan dan mana lagi cabaran emosi untuk menangani haiwan-haiwan terbiaran ni. Masih kita tuan dan puan menggalakkan belia-belia kita ni untuk terlibat sama dalam industri ni? Dari belia yang patutlah sebenarnya mengikuti bidang macam mana ni, sebab in one day they will be the leaders of the future, right? So me myself are considered, I guess, young. And then I always try my best to find a friend that would do the same thing what we do, but we also recommend the adults to do it lah, so not just young people lah. Ya, jadi kalau kita keberatannya, setakat ini berapa orang ahli sebenarnya di hospital Pos-Up ni? Okay, dari segi ahli. Dari segi clinical, current moment in-house vet ada 2 orang. 2 orang. And then clinical team member for vet assistant ada 4 orang. And then 1 rescue team. Jadi total up ada 7. 7. Ya. Jadi di kesempatan ini mungkin dapat dikongsikan sekali lagi bagaimana jika orang ramai ingin membantu membiayai inisiatif Pos-Up ini, bagaimana mereka dapat melakukannya? Yeah. So they can subscribe to our Patreon. So Pos-Up mempunyai Patreon which is monthly basis. So the Patreon ada 3 type. So basic serendah RM5 sebulan, and then gold serendah RM10 sebulan, and then platinum is RM50 sebulan. So it's very transparent as well. So everyone yang mau sign up for the Patreon monthly subscription, they can actually see berapa so far dana di raise. Yes. So that one, and also they can donate or sponsor to our food bank, which you can actually find at kami punya website www.pozapbian.com if you want to donate makanan or perubatan like that. Ya. Jadi selain daripada website ini, mungkin ada Instagram yang dapat orang ramai melihat macam mana rupanya dia menjaga. Mungkin ada Instagram. Yes, Instagram kami Pos-Up TV BN. We're also the same on Facebook. I think. Yes. So on our Instagram we always update, especially via story. So people can see the update lah, the progress macam mana haiwan yang kami selamatkan, condition diorang hari ini, hari esok macam mana. So we always constantly update. So dari IG pun je, we have TikTok je lah. And then tapi sana mostly kami punya rescue videos and something video-video lain lah, bukan macam update. Tapi kalau sebenarnya kalau update kesihatan diorang usually dari Instagram lah sama Facebook. Jadi sebelum wawancara hari ini diakhiri, mungkin ada kata-kata terakhir bagi Muhammad Amnan untuk penonton kita ni di luar sana. So kata-kata terakhir, dalam satu Rasulullah SAW pernah bersabda, berbuat baiklah kepada Allah mewajibkan untuk berbuat baik kepada segala sesuatu. Ini riwayat dari At-Tirmizi lah. And then kalau ada macam haiwan liar ke apa, you guys can contact us in one Instagram atau yang kena bagi tadi tu. And then if nampak saja haiwan liar or anything, just sebaik-baiknya just feed lah, bagi makan ke apakah, just buat baik, just jangan diusir, jangan di orang diacut ke apakah, yang batu ke apa. So just bagi makan lah saja, that's the good thing. If not, then don't do anything. Kalau untuk Nurul Ain sendiri, adakah ada kata-kata untuk penonton kita ni? Yes, kita ni membesar dengan ajaran untuk tidak bersikap bercamar mata. So I believe that bercamar mata jangan saja amongst ourselves but also to our animals. So us as humans, we ada akal fikiran untuk dapat menolong lagi lanjut untuk elevate our haiwan terbiar punya kebajikan, kesihatan. So selagi kita ni mampu dapat menolong, we galakkan orang untuk menolong. Wah, kata-kata terakhir dan saranan yang sangat memberi impak daripada kedua narasumber kita ni. Banyak sahaja ingin ditanyakan sebenarnya, tapi masa sangat mencemburui. Tapi tidak mengapa, kami ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada kedua-dua narasumber kita ni berkesudian datang ke studio Rampai Pagi mengongsikan berkenaan dengan kesedaran mengenai dengan haiwan ini. Ya, pun terima kasih kepada Muhammad Amnan dan juga Nurul Ain. Terima kasih. Dan insya-Allah kebaikan yang dilakukan mudah-mudahan mendapat ganjaran daripada Allah SWT.